I think I like this little life. This little life. Silat, ini siapa di bawah nombor tu? Selain daripada bomba. Polis lagi? Ambulans ataupun KKM lagi? Dia ada 5 agensi. Ada dikenalkan kita. Kiranya tak ada kredit. Contoh kalau ada yang masih guna kredit, ada kredit boleh keluar. Dia tak kena cap. Kecuali kemudian saya rasa lonceng ke jematan salam alukan. Ada medik, ada rescue, ada fire.